السلام عليكم. السلام. كيف حال يا شيخ؟ الحمد لله. كيف حالك؟ الحمد لله تمام. From ماليزيا. ماليزيا. كل ماليزيا. ما شاء الله. يلا تكبر. أمين أمين يا رب أمين يا رب. تقبل الله منا ومنكم. Hari ini merupakan hari yang terakhir kami akan berada di bumi Buganda, bumi Afrika, bumi umat Islam meningkat dengan banyaknya. Sekarang saya berada di Masjid Gaddafi di ataupun dipanggil National Uganda Mosque, berada di tengah-tengah kota Kampala. Jadi inilah masjid yang berusia katanya pembinaan sejak tahun 2002. Keluasan masjid ini boleh memuatkan hampir 30,000 katanya jemaah pada sesuatu masa.